Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak sharekan dekat anda cara untuk buat tortilla wrap 3 jenis yang berbeza. Resepi ni agak famous dekat TikTok. Okey, jom kita mula. Isi ayam saya celup dengan tepung goreng serbaguna. Cara penyediaan dia anda boleh tengok dekat packaging tepung goreng yang anda beli. Untuk buat tortilla chicken mayo, gunakan 1 keping wrap. Dekat kedai ada jual pelbagai perasa, ada yang original, homemade, garlic. Jadi anda boleh pilih mana-mana. Potong tengah supaya senang nak lipat wrap ni. Susun isi ayam 1/4 bahagian wrap. Letakkan salad yang dah siap basuh. Kemudian sapukan mayonis dan sos cili di atas wrap. Untuk bahagian seterusnya, letakkan sekeping keju. Untuk resepi yang kedua, kita akan buat tortilla chicken sate. 1 keping wrap. Letakkan 4 cucuk sate ayam. Yang ini saya beli je dekat kedai. Bahagian yang seterusnya saya sapukan kuah kacang. Letakkan beberapa potong timun. Last sekali saya letakkan nanchos. Untuk resepi yang ketiga, kita akan buat tortilla chicken Thousand Island. 1 keping wrap. Susun isi ayam. Susun tomato dan salad sedikit, jangan terlampau penuh, nanti susah nak lipat. Letakkan sedikit nachos. Letakkan sos Thousand Island di atasnya bersama dengan sos cili. Letakkan sekeping keju. Kemudian lipat macam biasa. Masak tortilla wrap atas pan tanpa minyak. Bila nampak wrap macam dah masak, boleh angkat. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan follow sis Damia di Facebook, YouTube dan Instagram. Terima kasih.